Okay, first kali cara nak tambah user. Pergi dekat menu. Pergi dekat employee, tekan OK. Tekan enroll. Dan pergi dekat bawah, tambah nama. Contoh nama Ali. A. Nombor 1, L. Nombor 3, I. Nombor 3. Dan tekan OK. Tekan enroll, save. Then pergi dekat bahagian finger, masukkan jari 3 kali. Thank you. Kalau nak tambah password, boleh pergi dekat sini, department. Dan nak save dekat escape, boleh check baliklah dekat browse. Ada satu nama Ali. Ini ada satu.